Kenapa tak boleh? Nak jadi ejen atau jadi pemilik takaful? Kena berusia 18 tahun ke atas. Orang dewasa macam abang je boleh. Tapi kita orang budak kecil. Betul. Tapi itu opa yang ambilkan dalam pelan keluarga. Oh. Korang ni datang ramai-ramai jumpa abang. Ingat nak belajar jadi ejen lah ni. Sebab Mak El kata boleh untung banyak. Sebagai ejen takaful, kan untung diutamakan. Tapi kesejahteraan orang ramai.